的。先不干这了，不管他们，他们让人盯着了，是把这加了一点，不，把的，不弄，的，对，他们让，他们滴滴，哦，不如你那么，他们滴滴，哪里去的不拉的那个，哪里？Siapa itu? Tidak tahu. Cantik, cantik. Anak penghulu barangkali. Anak penghulu. Iya. Jemulu tak kali. Penghulu. Jemulu lah. Buka. Wah. Tahan. Takut. Rumahnya di sini. Di sini rumahnya. Iya. Kena panggil. Panggil aku. Aku panggil ya. Belum panggil dan nyawut. Ada penunggu barangkali. Tunggu kan. Assalamualaikum. Tunggu nanti. Assalamualaikum. Awak. Anak apa? Tak ada apa. Kami nak jual internet. Saya jual insurans. Haa. Oh, betul aku siapa? Woi, Henry! Woi! Wah, kenapa ni? Takut. Nak tolong lah. Tu dah makan lagi basikal. Kena tolong lah. Tak payah. Insurans tak ada.